Yo, what up everyone? Welcome back to Flow Era. It's your boy here, Zai Yusof. Like usual, setiap minggu kita akan jumpa dekat sini lah, geng. So, sebelum kita start Flow Era kita pada minggu ini, jangan lupa dulu untuk share, like and subscribe YouTube channel kami, Era. So, boleh beritahu korang punya member, beritahu semua jenis-jenis korang untuk layan Flow Era sekarang ni. Sebab apa? Setiap minggu, saya akan bawakan artis dan juga rapper yang baik-baik untuk korang, guys. This week, on my right, kita bersama dengan Lox. Yo, my man. Sup. Right, dah cukup dengan ini. Relax lu, takkan seorang je. Kita bawa seorang lagi, guys. On my left now, we got Asset Bo. Hey, Zahir. Alright. Diorang daripada Force Fat Boy, takkan tak tahu, kan? Come on lah. Tapi, next time kita akan buat full Force Fat Boy, boleh, eh? InsyaAllah. Boleh, boleh, eh? Nanti aku minta diorang paksa bawa semua orang. Alright, so kau dah ready untuk kau punya free verse, eh? Ready? This time diorang belajar korang live tu diorang, guys. Barang baru daripada diorang. So jangan buang masa lagi. Jom kita dengarkan free verse daripada Lost and Asipu. Let's go. Sam, drop the beat. Yeah. Shout out to Era. Shout out to Lost. Shout out to Force Park Boys. Yeah, man. Let's go. Tak ada space dalam pocket, cause benda dah aku sumbat simpan cash. Skin to skin, body and wallet, filled with paper only, bukan trash. Rolling loud, but aku stay senyap setiap kali aku ada okay. Man, we just hit it up, that much a little baby and gonna cause your we on this band. Tak ada test, jari ada ink okay. With the cash, I'm inside of a link. Level up, because sampai kau sing. Yeah, stay with my circle, baby, take this ring. Yeah, see my surrounding, baby, girl can think. Syukur kau masuk life, aku dah tambah bling. Dan roll out the sleeve, baby, come and chill. I'm maintaining the flow, tak yakin pasal bill. Wow, tak nak complain if kau cuma tahu nak compare. Life aku ni dah lain, if jumpa pun kita tak lepas. Wow, tolong bagi gap kau ni, son, tolong jangan nak spam. Aku just nak collect back, bukan minat, aku nak collect back. Malam ku nak pesta, tapi siang aku masih pray. Aku nak take five, tapi kali ni tak nak isu. Wah, sini tak berat, kalau timbang cuma berapa gram. Life aku nampak best, tapi cuma cat dalam Instagram. Tak nak campur, if kau tu takut kena kroyok. Tak ada masa nak layan, if kau nak buat muka monyok. Wow. Bukan hal aku, if hal orang kau yang nak sibuk. Tak ada yang nak ajak kau, tak payah kecoh. Ni bukan job heboh. Wow. Tak ada space dalam pocket, cause penuh dah aku sumbat simpan cash. Skin body dengan wallet, filled with paper only, bukan trash. Rolling loud, but aku stay senyap setiap kali aku ada play. We just sitting up, dah macam little baby and gonna cause your we on this band. There you go, guys. Apa macam? Baik tak baik? Gam tak gam? Right, there you go. Lost and juga SM Bo. Baru relax, baru first segment, guys. Kau tenang-tenang, kau relax-relax dulu. Lepas ni kita akan gerak kepada second segment. Apa dia punya topik hari ni? Kau kena cipher ni, dah ready belum? Ada, ada cipher kan? Ada, mesti ada. Takkan terlepas dulu, guys. Lepas ni kita jumpa di segment yang kedua. Alright, guys, so now welcome back to Flow Era. Saya masih lagi Zai Yusof di sini. We got Lost and juga Asset Bo in the house. So now, sudah masuk kepada segment yang kedua. Are you ready, bro? Yes. Nampak tak muka doang? Zoom sikit kameraman muka doang. Muka tengah nervous sekarang ni. Sebab apa? Bila datang Flow Era, benda wajib untuk rapper adalah diorang kena rap secara spontan. Mat, jangan malu, Mat. Han, Ali, Nishi sebelum ni diorang cipher on. Alright, korang jangan malu kau doang lah. Cuba. Mesti boleh je, alright. Okay, so untuk topik kita pada hari ini, apa yang saya nak bagi adalah concert. So sampai-sampai tu, kita akan bagi ayat. So are you ready? Cuba. Cantik. Alright Sam, let's drop the beat. Let's go. Alright, so perkataan yang pertama adalah beli tiket. Sebab dia kaitan dengan concert kan. Beli tiket, so whether the beat drop, who's gonna start first? Well, okay. Nah, masa weekend, aku nak beli tiket, yeah. Nah, kalau datang, jemput je aku, bagi aku rehat jap, nak makan kiket, yeah. Batu aku pukul macam kriket, jangan buat bunyi senyap macam kat lain. Beri tukar
tak ambil tiket. So kalau kau nak masuk, kau kena ambil kad. Nak kena swipe, nak kena slash, nak kena sambung ayat yang baru. Yup, yup, now, dekat stadium. Wow, wow, jap. Dekat stadium aku pergi drop, yeah. Kalau tak ada nama naik, aku flop, yeah. Aku lembab macam aku slot, yeah. Yeah, if kau ambil gambar aku, kau jangan crop. Sebab aku nak tunjuk siapa lagi top. Soundcheck, soundcheck, go. Oh, jangan check aku tapi tolong check sound tu. Yeah. Sebab jagi nak live, sound tu dah check belum? Kalau belum, pergi check. Pergi check, yeah. Pergi check, so kena pergi check balik, kat mana yang tadi tu benda pelik. Okay. Mosh, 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 last word. If kau tak fit, macam mana mosh beat? Kalau dengar aku masuk dalam mosh beat, yeah. Aku pergi training bagi badanku fit, yeah. Boleh masuk. Macam lagu Kyo Aus tu, aku yang fit. Sorry tak ada H, but aku nak fit. Yeah man, itu dia. Kita boleh main cypher melo-melo je this week guys. Right, kita tenang-tenang, kita chill-chill. So korang boleh tengok hari guys. Yang paling penting sekali, thanks man. Alright, so this is Flow Era guys. Korang nak siapa lagi next, korang boleh komen dekat bawah. Alright, boleh komen. Eh, paling penting sekali, jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe YouTube channel kami, Era.je. Saya Yusof, we got Lost and Asset Bo. Stay tuned everyone.